Hello friends, welcome back to Lina's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Yes, hari ini Lina nak tumis carrot bersama telur. Memang dish ni senang untuk buat dan memang sedap untuk makan bersama dengan nasi putih, kari parpu ke, kari ayam ke, kari ikan ke. It's perfect for all other curries, okay? Lagi 2 hari. Jangan pergi mana-mana. There is a surprise for you all. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lina's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk tumis carrot bersama telur. Jom. Okey, di sini Lina ambil 2 biji carrot. Okey, carrot tu dah diparut ya, parut macam ni. Kita perlukan bawang merah. Okey, bawang merah ni Lina ambil bawang merah yang kecil, lebih kurang 3 biji, and then sedikit daun kari 2 tangkai je. Cili merah 1 biji, and then halia dan bawang putih yang ditumbuk. Okey, lebih kurang 1 tablespoon. And then kita kena masukkan halba mix, 2 biji telur, garam secukup rasa, and then serbuk kunyit. Itu je bahan-bahan. Dan minyak untuk menumis. Okey, bila kuali dah panas, kita tuangkan minyak. Masukkan halba mix. Daun kari. Bawang merah. Dan masukkan ginger garlic ya. Masukkan cili merah. Masukkan carrot ya. Daun kata. Okay, just kita sprinkle sedikit air. Masukkan garam. Garam secukup rasa ya. Masukkan serbuk kunyit. Sedikit cukup. Okey. Once carrot dah lembut, sebab carrot tu kita boleh makan begitu je kan. So janganlah masak terlalu lama. Once dia dah lembut, kita boleh masukkan telur.
Okey. Once telur dah masak, kita boleh tutupkan api ya. So senang kan untuk buat? Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.